Assalamualaikum dan salam sejahtera buat anak-anak pelajar. Hari ini kita belajar sejarah tentang satu tajuk, iaitu kerajaan alam Melayu yang masyhur, iaitu kerajaan Funan dan kerajaan Champa. Terdapat kerajaan-kerajaan Melayu, alam Melayu yang masyhur antaranya Funan, Champa, Sriwijaya, Angkor, Majapahit, Kedah Tua dan Gangga Negara. Kerajaan Funan yang berpusat di Yadapura, dan Yadapura ini diasaskan oleh Kaundinya yang merupakan seorang Brahmin. Kaundinya berkahwin dengan Soma, iaitu pemerintah wanita di Sungai Mekong, dan mereka kemudiannya membentuk kerajaan yang diberi nama Funan. Kerajaan Funan masyhur di bawah pemerintahan Fan Shihman. Beliau meluaskan empayar ke Sungai Mekong hingga Teluk Kamran di sebelah timur. Kemudian beliau menguasai selatan Myanmar dan segenting Kerak. Kejayaan beliau menguasai wilayah ini membolehkan Funan menguasai perdagangan utama di antara timur dan barat. Tanya, pada abad ketiga, kerajaan Funan menjadi pusat perdagangan utama di alam Melayu. Radra Varman merupakan raja Funan terakhir. Serangan kerajaan Chenia yang telah menyebabkan kemerosotan kerajaan Funan. Kita lihat kerajaan Champa. Kerajaan Champa diasaskan oleh Chulien pada tahun 192 Masihi dan pusat kerajaannya terletak di Indrapura. Kerajaan Champa sering berhadapan dengan serangan dari Dayviet. Namun, Chulien berjaya membebaskan Champa daripada pengaruh Cina. Kerajaan Champa masyhur di bawah pemerintahan Chebonga. Beliau berjaya mengatasi ancaman Dayviet dan meluaskan empayar Champa ke wilayah Dayviet hingga lembah Sungai Merah. Serangan Champa ke wilayah Dayviet berjaya membunuh Raja Trandutong yang memerintah Dayviet. Justru itu, pemerintahan beliau mendapat pengiktirafan daripada dinasti Ming pada tahun 1369. Kemerosotan kerajaan Champa bermula apabila pemerintahnya iaitu Indravarman meninggal dunia pada tahun 1441. Pihak Dayviet menggunakan peluang ini dengan melancarkan beberapa serangan ke atas Champa. Akhirnya, pada tahun 1471, Dayviet berjaya menawan Champa. Dan untuk seterusnya, di dalam topik kerajaan alam Melayu yang masyhur, sekarang kita lihat kerajaan Sriwijaya dan Angkor. Kerajaan Sriwijaya merupakan antara kerajaan alam Melayu yang masyhur. Kerajaan yang diasaskan oleh Dapunta Hyang Sri Jayanasa di Palembang pada tahun 683 Masihi, dan beliau telah menakluk kawasan sekitarnya seperti Bangka dan Taruma yang bagi memperkukuhkan kerajaan Sriwijaya. Kerajaan Sriwijaya mencapai tahap kemasyhuran semasa pemerintahan Sanggramadananjaya, kerana beliau berjaya menakluk Sumatera, selatan Myanmar, tanah Melayu dan yang penting segenting Kerak. Harus diingat, penaklukan ini membolehkan Sriwijaya menguasai jalan laut antarabangsa, iaitu Selat Melaka dan Selat Sunda. Penguasaan jalan laut antarabangsa menjadikan Sriwijaya kuasa perdagangan utama di tanah Melayu, di alam Melayu. Dan Sriwijaya juga terkenal sebagai pusat pengajian agama Buddha. Serangan daripada tentera Chola dari selatan India pada tahun 1025 telah menyebabkan kerajaan Sriwijaya menjadi lemah. Pelajar sekalian, sekarang kita lihat kerajaan Angkor. Kerajaan Angkor telah diasaskan oleh Jayavarman II dari Chenia. Beliau telah menyatukan wilayah di lembah Sungai Mekong, dan Angkor mencapai zaman kemasyhuran apabila Suryavarman II meluaskan empayar Angkor ini ke lembah Sungai Mekong hingga selatan Myanmar. Beliau juga berjaya menghalang ancaman Champa dan Dayviet serta mewujudkan
jalinan perdagangan antara pedagang tempatan dengan pedagang luar. Tahap Surya Varman 2 ini telah diteruskan oleh Jaya Varman 7 yang telah meluaskan empayar Angkor hingga sempadan An-6 membina Angkor Thom dan mendirikan 102 buah hospital. Terdapat dua faktor yang membawa kepada lemahnya kerajaan Angkor, iaitu pertama, kematian Jaya Varman 7 dan yang kedua, serangan Siam pada 1594.